Kuala Lumpur, 19 September 2024, Kerajaan Malaysia dilaporkan sedang mempertimbangkan tawaran dari Amerika Syarikat berhubung pembelian jet pejuang generasi kelima F-35 Lightning II sebagai sebahagian daripada usaha memodenkan tentera udara negara. Langkah ini dilihat sebagai langkah penting untuk meningkatkan keupayaan pertahanan Malaysia di tengah-tengah ketegangan geopolitik yang semakin meningkat di rantau Asia Tenggara. Menurut sumber di Kementerian Pertahanan Malaysia, tawaran F-35 dari Amerika Syarikat telah dibentangkan sebagai sebahagian daripada program kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara. Walau bagaimanapun, keputusan muktamad mengenai pembelian ini masih belum diambil dengan mengambil kira faktor bajet dan pelbagai pertimbangan strategik lain. Menteri Pertahanan Malaysia, Mohamed Khalid Nordin, menyatakan Malaysia sebenarnya perlu memodenkan peralatan pertahanan, sistem senjata utama bagi menghadapi ancaman yang semakin kompleks. Kami sedang menyemak semua pilihan, termasuk tawaran F-35 dari Amerika Syarikat. Bagaimanapun, keputusan ini mesti berdasarkan kepentingan negeri dan ketersediaan bajet negeri, katanya pada sidang media di Putrajaya. Sementara itu, pemerhati pertahanan menilai jika Malaysia menerima tawaran ini, jet pejuang F-35 boleh memberikan kelebihan ketara dari segi keunggulan udara dan keupayaan pertahanan negara. F-35 dilengkapi dengan teknologi siluman, keupayaan serangan ketepatan dan sistem radar canggih yang membolehkan juruterbang mengatasi pelbagai ancaman moden di medan perang. Bagaimanapun, pembelian F-35 bukan tanpa kontroversi. Beberapa pihak di negara ini mempersoalkan sama ada Malaysia memerlukan jet pejuang canggih ini, memandangkan harganya yang sangat tinggi. Di samping itu, beberapa kumpulan menggesa kerajaan supaya lebih menumpukan kepada pembangunan ekonomi dan isu domestik daripada menumpukan dana yang besar untuk perbelanjaan ketenteraan. Dari segi hubungan antarabangsa, potensi perolehan F-35 juga boleh mempengaruhi dinamik geopolitik di rantau ini. Beberapa negara Asia Tenggara, termasuk Indonesia dan Singapura, telah memodenkan armada udara mereka dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Singapura sendiri telah menandatangani kontrak untuk memperoleh F-35, manakala Indonesia merancang untuk membeli jet pejuang canggih daripada pelbagai sumber, termasuk Perancis dan Amerika Syarikat. Amerika Syarikat sendiri dijangka akan terus mempromosikan jualan F-35 di rantau Asia Pasifik sebagai sebahagian daripada strategi mereka untuk mengukuhkan hubungan ketenteraan di rantau yang semakin dipertikaikan, terutamanya memandangkan pengaruh ketenteraan China yang semakin meningkat. Keputusan Malaysia berhubung pembelian ini akan diawasi dengan teliti, baik oleh sekutunya di luar negara dan oleh negara-negara penting yang mempunyai kepentingan di rantau ini. Bagaimanapun, perasmian tentera udara Malaysia akan memberi impak yang luas kepada keseimbangan kuasa di Asia Tenggara.